Guys, aku ada satu benda yang aku sikit tak puas hati dengan setup aku guys. Korang tahu tak apa? Okay, korang berteka-teka lah dulu. Sebelum tu kita intro dulu guys. Okay guys, kepada siapa yang belum tengok setup baru aku ni, korang boleh klik link dekat belah kiri aku ni. So, apa benda yang aku tak puas hati dengan setup aku ni? Benda yang aku tak puas hati dengan setup aku ni adalah warna pegboard aku guys. Pegboard aku dari Ikea Skadis. Aku rasa warna dia lari gila dengan meja aku guys. Agak terang warna dia, sakit mata aku tengok. So, macam mana aku nak buat ni? Aku pun scroll Shopee, aku ternampak spray kayu ni dan aku pun beli. Dan ini spray kayu dia dah sampai dari brand Kimlac. Aku ambil yang burumi stick punya jenis. So, sebelum aku start spray pegboard aku, mestilah aku kena try dulu kan. Kang tak jadi mampus aku. Terus terang aku cakap, aku memang tak ada knowledge pasal kerja-kerja kayu ni. Aku ikut sedap aku je. So, kalau salah, korang boleh tegur kat komen bawah. Korang nak bahan aku pun tak apa, aku tak ada masalah. So, ini benda yang aku nak test ni. Phone holder kayu daripada Ikea juga. Warna dia pun seakan-akan pegboard juga. So, aku akan try dalam 2 layer. Inilah hasil dia. Kalau nak 100% accurate memang tak boleh lah kan. Dia gelap sikit je daripada yang asal. So aku rasa okey lah kot. Okay, jomlah gamble je lah. Okay guys, conclusion. Untuk pengetahuan korang, aku shoot pegboard ni ambil masa dalam 2 hari. Macam-macam halangan guys. Aku baru start spray je, lepas tu hujan. Aku spray pagi je, lepas tu tengah hari tu pun hujan lebat. So aku tunjuk sikit, inilah hasil dia. Agak gelap sikit dan ada sikit tone color orange. Ini pun bagi aku dah okey. Sebab sebelum ni color asal pegboard agak cerah. Sakit mataku. Tapi sakit mataku bukan bermaksud sakit macam color lampu terang RGB tu. Sakit mata aku bermaksud warna pegboard asal macam tak blend in dengan aku punya setup. Macam tak complement dengan aku punya warna meja, warna shelving dan semula. Okay guys, aku akan tunjuk setup aku dengan warna baru pegboard aku ni. Korang boleh compare lah sebelum dengan selepas. Okay, setakat ni saja untuk video kali ni. Kita jumpa di next video guys. Assalamualaikum dan stay safe.